Saya Fikran Hamshi bin Muhammad Fatmi, calon Parlimen B021 Kota Baru. Hamba anak jati Kota Baru telah dilahirkan pada 16 Julai 1986 di Barat 12. Alhamdulillah, hamba sudah berkeluarga dan dikurniakan 3 cahaya mata. Hamba mendapat pendidikan awal di Sekolah Rendah Kebangsaan Sultan Ismail I, Jalan Kuala Krai, Batu Dua. Hamba melanjutkan pelajaran hamba ke Sekolah Menengah Kebangsaan Dato' Ahmad Mahir bagi tingkatan 1 hingga ke tingkatan 3. Hamba sambung lagi pembelajaran hamba, pendidikan hamba ke Maktab Rendah Sains Mara Balik Pulau, Pulau Pinang. Selepas SPM, alhamdulillah hamba menerima tawaran daripada Majlis Amanah Rakyat, tawaran biasiswa penuh untuk hamba sambung belajar ke luar negeri. Kemudian selesai 2 tahun hamba buat A-level di College Malang Seremban, hamba sambung belajar ke University of Southampton in United Kingdom bagi jurusan Bachelor of Engineering in Electrical Engineering. Hamba menerima tawaran daripada Majlis Amanah Rakyat, MARA, untuk hamba sambung lagi ke peringkat lebih tertinggi. Jadi, hamba sambung juga di universiti yang sama, iaitu University of Southampton dalam bidang Management of Science, Master of Science in Management and Finance. Hamba kekal ataupun stay di United Kingdom untuk bekerja di LOC Consulting in London. Di Malaysia, hamba bermula bekerja di Khazanah Nasional Berhad untuk selama 6 bulan untuk hamba menimba ilmu di peringkat atasan dalam corporate structure. Dalam masa hamba bersama Khazanah Nasional Berhad, hamba fikir untuk tukar kerja dalam bidang yang sama dengan apa yang hamba belajar. Dan alhamdulillah, hamba diterima masuk ataupun diberi tawaran daripada CIMB Bank Berhad untuk hamba masuk dalam program management training. Dalam bidang perniagaan, hamba menjadi Managing Director untuk Hamshi Group of Company, yang mana di bawah Hamshi Group of Company ini hamba manage beberapa company yang terlibat dengan perniagaan makanan F&B dan juga dalam bidang retail. Hamba juga terlibat dengan kerja-kerja kemasyarakatan melalui NGO-NGO seperti Persatuan Barokah Kota Baru dan juga Pertubuhan Jiwa Patriotik Kelantan. Dalam politik pula, hamba diberi kepercayaan untuk dilantik sebagai ahli jawatankuasa Pemuda UMNO Kota Baru. Kemudian hamba sekali lagi diberi kepercayaan oleh Ketua Pemuda UMNO Kota Baru, yang mana hamba dilantik sebagai Pegawai Pemuda DUN Tanjung Mas. Sekali lagi hamba diberi tanggungjawab untuk memegang jawatan Timbalan Pengerusi Pemuda Barisan Nasional Parlimen Kota Baru. Hamba ingin merayu dan memohon kepada warga Kota Baru, terutamanya pengundi Kota Baru, untuk kita sama-sama memberi mandat kepada Barisan Nasional dengan mengundi BN pada PRU14. Saya yakin dan percaya hanya Barisan Nasional yang mampu membawa Kota Baru ke tahap yang lebih tinggi. InsyaAllah, kita mampu sama-sama hebatkan Kota Baru demi masa depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fikran Hamshi, inspirasi. Fikran Hamshi, aspirasi. Fikran Hamshi, demi generasi.